polis cuba periksa rumah anda. Jika anda didatangi oleh anggota polis di luar rumah dan mereka meminta kebenaran untuk memeriksa rumah anda, maklumat di dalam video ini amat penting untuk berhadapan dengan situasi penting ini. Untuk maklumat lanjut, sila rujuk kepada pautan-pautan yang dinyatakan di bawah. Polis di luar dan mahu masuk ke dalam rumah anda. Ketahui hak-hak anda berhadapan dengan pihak polis dalam situasi ini. Dibahagikan kepada dua situasi, iaitu berserta waran dan tanpa waran. Situasi pemeriksaan rumah berwaran. Sila beri kerjasama. Jangan melawan dan kekal bertenang. Kalau boleh, panggil peguam atau ahli keluarga yang lain datang dengan segera. Minta anggota polis menunjukkan kad kuasa. Sila minta anggota polis menunjukkan waran geledah untuk melakukan penggeledahan dan waran tangkap sekiranya mereka ingin menahan anda. Ambil masa untuk membaca waran. Catatkan nama-nama pegawai polis yang hadir serta pangkat mereka yang tertera di dalam kad kuasa mereka. Terdapat dua jenis waran, iaitu waran geledah dan waran tangkap. Waran geledah hanya membenarkan pihak polis untuk mencari barang yang tertera di dalam waran tersebut. Jika polis ingin merampas barang yang lain selain yang tertera di dalam waran, kertas siasatan atau waran baru diperlukan untuk meneruskan kes tersebut. Manakala waran tangkap hanya membenarkan polis mencari orang yang dinyatakan di dalam waran untuk ditangkap. Situasi tanpa waran. Pihak polis berkuasa untuk melakukan penggeledahan atas sebab-sebab yang munasabah sahaja seperti situasi yang memerlukan tindakan pantas. Pegawai polis berpangkat inspektor dan ke atas sahaja yang boleh melakukan penggeledahan berkenaan. Kalau boleh panggil peguam atau ahli keluarga yang lain datang dengan segera. Situasi pihak berkuasa lain. Badan berkuasa yang lain seperti JAIS tidak berkuasa untuk melakukan serbuan. Serbuan tidak terhad kepada rumah yang dimiliki sahaja. Rumah sewa mahupun mana-mana tempat penginapan boleh diserbu dan digeledah. Video ini merupakan kerjasama dengan Jawatan Kuasa Hak Asasi Manusia Majlis Peguam Malaysia.